Ahli Parlimen Kapar S. Manikavasagam percaya peletakan jawatan Ketua Pengarah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Dato' Sri Ahmad Said bersangkut paut dengan skandal pemberian kontrak uniform Suruhanjaya berkenaan. Katanya kontrak itu diberi secara rundingan terus tanpa melalui tender terbuka seperti kebiasaannya. Manikavasagam berkata kontrak melalui rundingan terus itu mengakibatkan harga pakaian berkenaan melonjak melebihi 150% berbanding harga asal. Sehubungan itu katanya beliau akan mendedahkan mengenai skandal pemberian kontrak itu dalam waktu terdekat. Saya memang ada beberapa kes mengenai Ahmad Said corruption issue. Dan dalam masa yang terdekat saya akan dedahkan beberapa isu mengenai corruption isu Ahmad Said pengarah ini SPRM lah, di mana tender yang beri pakaian untuk tender dan tender yang diberi kepada satu company direct nego. Beliau berkata demikian kepada TV Selangor ketika mengulas mengenai peletakan jawatan Ahmad Said berkuat kuasa akhir bulan ini. Semalam Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Siddiq Hassan berkata Ahmad Said telah meminta supaya kontrak khidmat beliau yang sepatutnya tamat Mei depan dipendekkan. Manikavasagam juga mendakwa beliau mempunyai dokumen lengkap mengenai pemberian tender berkenaan. Saya rasa mungkin ada tekanan, mereka dah tahu yang dokumen-dokumen saya dah ada di tangan saya. So kemungkinan besar mereka dah tahu dan mereka suruh dia untuk meletak jawatan awal.